Datu Razali bin Idris. Bajet keseluruhan dasar sedia ada tahun 2019 bagi pengurusan dan operasi di setiap perkhidmatan di bawah Angkatan Tentera Malaysia adalah sebanyak 8.57 bilion ringgit, dan ini tidak termasuk latihan dan logistik. Apa yang saya akan sebut hanya untuk pengurusan dan ops. Pecahan bagi bajet mengurus dan operasi di setiap perkhidmatan ATM adalah seperti berikut. Bajet pengurusan bantuan bersama di bawah markas ATM adalah 996 juta ringgit. Bajet operasi bantuan bersama di bawah markas ATM adalah 209 juta ringgit. Bajet pengurusan perkhidmatan tentera darat Malaysia adalah 4.465 bilion ringgit. Bajet operasi perkhidmatan tentera darat Malaysia adalah 66 juta ringgit. Bajet pengurusan perkhidmatan tentera laut diraja Malaysia TLDM adalah 998 juta ringgit. Bajet operasi perkhidmatan TLDM adalah 183 juta ringgit. Bajet pengurusan perkhidmatan tentera udara diraja Malaysia TUDM adalah 1.3 bilion ringgit, dan bajet operasi perkhidmatan TUDM adalah 161 juta ringgit. Bagi cadangan perolehan pesawat bagi melakukan operasi pemantauan di Laut China Selatan, pada masa ini operasi pemantauan di kawasan berkenaan dilaksanakan oleh pesawat TUDM dari jenis Beechcraft B200T. TUDM telah menggariskan perancangan penggantian platform baru kepada pesawat rondaan maritime patrol aircraft berspektrum penuh. Keperluan ini dikategorikan sebagai amat kritikal seiring dengan perkembangan geostrategik serantau dan kepentingan ekonomi negara. TUDM juga turut menggariskan keperluan Unmanned Aerial Vehicle UAV yang akan digandingkan bersama pengoperasian pesawat rondaan maritim bagi pemantauan dan pengawasan kawasan tanggungjawab maritim negara secara lebih efisien dan efektif. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Yang Mohd Menteri. Silakan Yang Mohd Dato' Razali. Mana tunggu dulu? Diacar je, Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Yang Mohd Timbalan Malam Menteri. Tapi saya telah melihat bahawa bajet-bajet Kementerian Pertahanan sebelum ini adalah agak lebih besar berbanding pada kali ini. Malah bajet untuk perbelanjaan mengurus sahaja pada masa yang lepas yang meliputi perbelanjaan bagi emolumen, perkhidmatan bekalan, aset bayaran-bayaran tetap dan perbelanjaan-perbelanjaan yang lain, anggarannya adalah melebihi RM11 bilion. Dan perbelanjaan pembangunan beranggaran melebihi 3 bilion. Secara umumnya, keseluruhan pembelanjaan mengurus dan pembangunan Kementerian Pertahanan hampir 15 bilion. Jadi di sini kita dapat melihat perbelanjaan bajet baru-baru ini dikurangkan melebihi 60% berbanding dengan bajet sebelum. Jadi soalan tambahan saya, sama ada peruntukan bajet bagi Kementerian Pertahanan selari dengan visi kerajaan agar tentera ini dalam kesiapsiagaan, maka soalan saya, adakah bajet terdahulu yang lebih besar sekadar mempermudahkan untuk menyamun, merompak dan mencuri harta rakyat? Itu soalan serius sikitlah pasal tentera. Okey, soalan saya yang kedua, saya mengambil maklum bahawa pendekatan kerajaan dalam situasi Laut China Selatan adalah mengambil langkah untuk mengurangkan ketegangan dengan cara tidak meletak terlalu banyak aset-aset di kawasan tersebut, melainkan untuk menjalankan operasi pemantauan daripada masa ke semasa. Jadi soalan tambahan saya, adakah terdapat keutamaan pembelian pesawat pemantauan yang baru oleh pihak kementerian, dan apakah sebenarnya isu pertikaian yang sedang berlaku dengan Singapura sekarang? Terima kasih, Tan Sri.
Silakan Imam Menteri. Okay, terima kasih Tan Sri, terima kasih Dato' Razali. Saya rasa hari ini ramai hadir di Dewan. Mungkin saya beri maklumat tentang apa ni peruntukan untuk kementerian, dan ini akan bantu rakan-rakan senator dalam pembahasan bajet nanti. Kerana ada perubahan sikit, dan saya telah jawab di Dewan Rakyat, Menteri pun sudah jawab di Dewan Rakyat. Peruntukan asal dalam buku bajet ialah untuk tahun 2019 ialah belanja mengurus atau OE di Kementerian Pertahanan diperuntukkan 10.72 bilion ringgit. Seperti apa yang dimaklumkan oleh Dato' Razali, iaitu itu OE. Dan peruntukan belanja pembangunan asal ialah 3.664 bilion ringgit. Dari segi belanjawan pembangunan memang ada peningkatan dari 3.29 bilion ringgit tahun 2018 ke 3.64 bilion ringgit. Tapi dari segi pengurusan memang ada kurang. Tapi pada 19 hari bulan November dalam sidang Dewan Rakyat, Menteri Pertahanan telah memaklum Dewan Rakyat bahawa Kementerian Pertahanan diperuntukkan 1.4 bilion ringgit lagi oleh Kementerian Kewangan, dan jadikan jumlah keseluruhan baru ialah 15.34 bilion ringgit untuk tahun 2019. Ini tidak dalam buku bajet, tetapi telah diputuskan oleh Kementerian Kewangan dengan Kementerian Pertahanan. So, jumlah keseluruhan baru ialah 15.34 bilion ringgit untuk Kementerian Pertahanan. Bajet tambahan. Bajet tambahan 1.4 bilion ringgit. Peruntukan untuk keseluruhan untuk tahun 2018 ialah 15.49 bilion ringgit. Itu bermakna pada tahun 2019 ada pengurangan sebanyak 1%. Okay. Ada pengurangan 1%. Terus saya minta kalau ahli-ahli nanti semasa pembahasan tak perlu sebut tentang pengurangan yang ketara, kerana sebenarnya pengurangan 1% untuk tahun 2019 yang saya kira tak banyaklah. Itu keadaan. Walaupun ada isu-isu jangka panjang, isu-isu kos persenggaraan dan semua ni, itu isu jangka panjang. Tapi untuk peruntukan bajet memang tak kurang banyak. Untuk isu Laut Cina Selatan, memang dasar kerajaan ialah Laut Cina Selatan tidak harus jadi satu medan pertempuran ataupun medan saingan. Medan saingan kuasa-kuasa besar, dan Laut Cina Selatan haruslah jadi satu tempat di mana kita bekerjasama di antara negara-negara. Isu negeri Singapura itu di bawah Kementerian Luar dan bukan di bawah bidang Kementerian Pertahanan. Kementerian Pertahanan. Ya. Silakan Yang Mulia Laksana. Saudara Imran, Senator Imran, MiG-29 telah kerajaan dulu sejak beberapa tahun lalu sejak dah buat keputusan untuk decommission MiG-29, dan keputusan tersebut buat masa setakat ni masih kekal untuk decommission MiG-29 buat dalam jangka panjang. Dan Sukhoi, pembaikan Sukhoi sedang diuruskan.